Pada hari ini, laluan MRT Putrajaya Fasa 1 telah dibuka secara rasminya pada nah, hari 16 Jun 2022 Berbabitkan laluan antara Kuasa Damansara ke Kampung Batu Melalui Sungai Buloh Tetapi bukanlah itu topik yang saya ingin bincangkan pada hari ini Tetapi topik tentang pengangkutan percuma selama satu bulan bermula pada hari ini Jadi, Apakah itu pengangkutan awam yang percuma? Adakah ia memberi manfaat yang banyak kepada kita ataupun uh, manfaat tersebut dibebani oleh masalah-masalah yang timbul oleh kerana barang percuma? Sebab semua orang suka barang yang tak berbayar. Jadi, sekarang datang ke Johor Malaysia. Pengangkutan awam yang percuma adalah pengangkutan awam yang tak berbayar lah. Itu konsep yang paling mudah sekali. Jadi konsep pengangkutan awam percuma bukanlah satu benda yang baru di dalam sejarah Malaysia ialah sejarah Malaysia yang mana terdapat beberapa buah uh, laluan uh, bas uh, di seluruh negara yang tidak berbayar pun. Sebagai contoh, uh, bas CAT, Penang Cat uh, di Georgetown yang mana bas tersebut uh, melalui tengah bandara Georgetown di antara terminal feri ke mengelilingi bandar dan tak perlu berbayar dan juga perkhidmatan feri Pulau Pinang tidak berbayar sejak tahun 2021 tapi hanya untuk warga negara Malaysia terdapat juga uh, laluan uh, bas percuma di Kuala Lumpur sebagai contoh perkhidmatan bas Go KL yang mana saya uh, sendiri pun selalu guna juga ya terutamanya nak pergi ke Dataran Merdeka ataupun KL Central dan juga pengkhidmatan bas uh, Selangor KU yang mana meliputi uh, seluruh negeri Selangor jadi konsep pengangkutan awam percuma ni bukanlah satu benda yang asing di dalam uh, pengangkutan uh, awam Malaysia jadi uh, Fenomena pengangkutan awam percuma bukanlah unik di Malaysia sahaja. Terdapat beberapa buah negara uh, lain yang telah mengamalkan perkhidmatan awam percuma atas beberapa faktor. Sebagai contoh kesesakan lalu lintas ataupun untuk mengurangkan kebergantungan terhadap uh, minyak, minyak diesel untuk bas. Sebab bukan semua negara keluarkan minyak dan minyak perlu diimport. Jadi apabila uh, mi, uh, uh, jadi apabila pengangkutan awam percuma maka jumlah minyak yang diimport juga berkurangan jadi menggunakan beban semua orang pada tahun 1997 bandar Hasselt di Belgium telah melancarkan inisiatif pengangkutan awam percuma di sebuah di sebuah bandar yang kecil tetapi pada tahun 2013 ibu kota Estonia iaitu sebuah negara di Eropah Timur ibu kotanya adalah Tallinn telah membuat satu dasar bahawa seluruh pengangkutan awam di Kota Tallinn adalah percuma, tidak berbayar. Dan ini adalah satu fenomena ataupun satu eksperimen yang begitu menarik yang diperhatikan oleh beberapa buah negara lain dan juga kota-kota besar lain melihatkan bagaimana implementasi pengangkutan awam yang tidak lagi berbayar tetapi banyak juga negara yang berminat untuk melihat sebab sistem tersebut berjalan dengan lancarnya. Pada tahun 2020, 29 Februari 2020, tahun lompat, negara Luxembourg telah menjadi negara pertama yang menjadikan semua pengkutan awam di negara tersebut percuma, tidak berbayar. Bukan saja di ibu kotanya Luxembourg City tetapi di seluruh kota dan juga pekan-pekan yang lain. Seluruh pengkutan awam adalah percuma. Bus, tram, kereta okay, api semuanya adalah tidak berbayar jadi ini adalah satu uh, inisiatif yang begitu mengembirakan tetapi uh, menggusarkan juga atas faktor-faktor masalah yang saya akan sebut uh, sebentar nanti dan juga pada tahun uh, ini pada 1 Oktober 2022 negara kedua yang akan melancarkan dasar pengangkutan orang percuma adalah negara Malta iaitu negara yang terletak di tengah-tengah Mediterranean oleh kerana Malta mempunyai lebih banyak kereta daripada jumlah penduduknya yang sendiri jadi anda boleh bayangkan betapa teruknya kesatkan jalan raya dan oleh kerana pulau Malta adalah negara yang negara yang kecil jadi pembinaan jalan yang begitu besar bukanlah satu pilihan yang begitu popular di sana jadi mengapakah pengangkutan awam percuma diperkenalkan? Ah faktor utama pertama sekali adalah untuk mengurangkan kesesakan jalan raya. Oleh kerana aa, kebanyakan pemandu di Malaysia ni sebenarnya memandu atas faktor ke, aa, terdesak, terdesak terdesak sebab aa, memandu kereta adalah satu kewajipan bukan satu keperluan. Makanya apabila aa, sebab aa, bas tak tak tentu datang Kemudian bukan semua tempat ada stesen kereta api dan juga LRT TMRT dengan jadual yang tak menentu jadi semua orang terpaksa memandu kereta apabila semua orang memandu di atas jalan raya dengan jalan yang sesak dan juga aa, dengan kereta yang begitu banyak akan adalah makhluk-makhluk yang mandu macam ni yang hampir-hampir yang langgar saya tadi Kebetulan pada hari ini waktu saya nak pergi ke ni lah ada ke MRT Putrajaya Lelong Baru ni Hampir-hampir sini nak kena sebab ada dashcam Jadi apabila jumlah orang yang memandu berkurangan apabila pengkota orang oh, percuma Mungkin ada yang kereta okay, nak jimatkan duit uh, naik bas lah naik bas dan juga naik train Maka jumlah kenderaan jalan raya akan berkurangan dan trafik akan menjadi lebih lancar setara, Secara teorinya Faktor kedua pelaksanaan pengangkutan uh, percuma adalah ke, uh, waktu menaiki kenderaan adalah lebih pantas dibandingkan kalau ada uh, bayaran kena kena dekat. Jadi apabila pengangkutan uh, awam percuma contoh macam bas GoKL naik bas terus duduk. Jadi tak perlu nak beratur nak dah, uh, nak tekan apa kad kad SN uh, tiket tu. Jadi kalau kalau anda pernah naiklah bas rapid terutama ni kan. Jadi macam kalau macam kad Touch Go tu kalau nak sentuh, kalau sentuh berapa kali dia reject, dia tatat tatat -ta, macam tu kan. Jadi apa macam ada satu uh, uh, langkah ataupun jurus a uh, te teknik khas untuk uh, scan kad tu pada uh, alat bas rapid. Jadi Benda-benda macam ni yang memakan masa lebih lama sebab kadang-kadang kalau kad tu kerija, kad, kad tu macam tatat, -tat, kena ni kan kena sentuh balik sila sentuh semula. Jadi orang kat belakang tu dah, dah tunggu lama kat belakang lepas tu dengan panasnya lagi jadi kalau yang apa yang kat depan tu masih lagi sentuh semula jadi mengambil uh, masa yang lama. Jadi kalau tiada bayaran dikenakan maka tempoh masuk untuk naik bas adalah lebih cepat. Faktor yang ketiga adalah kos operasi yang lebih rendah sebab tak perlu ada mesin tiket, tak perlu ada tiket, tak perlu ada macam palang ataupun dalam bahasa Inggeris saya panggil turn tile. Uh, jadi kos peng, uh, lebih rendah. Jadi sebab apa tiada perlunya uh, pembelanjaan untuk menjaga mesin, pembelanjaan untuk untuk mena untuk menambah staff bagi apa urusan uh, pembelian dan juga per, perjualan tiket. Tambahan pula tiket yang dibayar untuk menaiki a uh, train MRT LRT dan juga bas sebenarnya tidak cukup untuk menampung kos operasi uh, uh, pengangkutan awam sebaliknya kebanyakan uh, sistem pengangkutan awam di Malaysia ni adalah disubsidi oleh kerajaan Malaysia. Jadi sebab itulah terdapat macam kiosk-kios -kios, uh, kecil ataupun penjaja ataupun gerai-gerai kalau pergi ke stesen LRT contohnya sebab untuk mencari semua pendapatan lain selain daripada uh, jualan tiket sebab tiket saja tidak cukup untuk menampung kemudian tambah pula mesin tiket rosak, palang tak naik jadi itu semua adalah kos bagi syarikat pengendali pengangkutan awam pengangkutan awam percuma mungkin boleh menggalakkan uh, bisnes menggalakkan orang berbelanja uh, di pusat-pusat beli-belah di pasaraya dan juga di uptown Menurut satu kertas akademik daripada uh, Katz, Susilo dan Rama berdasarkan uh, Perkajian di Tallinn Estonia, didapati bahawa lebih ramai orang menaiki pengangkutan awam dibandingkan dengan uh, sebelumnya di mana sistem pengangkutan awam berbayar. Apabila lebih ramai orang menaiki pengangkutan awam seperti bas dan juga trem kat sana, maka uh, lebih ramai orang akan mengunjungi pusat-pusat uh, beli belah, kawasan dataran dan juga uh, pasar untuk berbelanja sebab di Tallinn terutamanya kebanyakan rumah-rumah perumahan yang baru terletak agak jauh daripada bandar makanya apabila apabila dasar pengangkutan orang percuma dilaksanakan maka orang daripada jauh pun sanggup naik bas datang ke pusat bandar untuk beli belah sebab tiada kos bagi mereka maka pengangkutan orang cuma menggalakkan penyargaan terutamanya pada orang terutamanya untuk menarik orang yang tinggal jauh menurut satu lagi kertas akademik daripada David Makaris dan Myres berdasarkan daripada kajian di Brussels, Belgium mendapati bahawa berlakunya interaksi sosial di antara penumpang dan juga pengguna pengangkutan awam apabila pelaksanaan pengangkutan orang cuma diadakan interaksi lebih lebih-lebih uh, ramai orang untuk bertemu. Sebagai contoh, uh, mungkin ada macam contoh perlawanan bola sepak ataupun ada basket ataupun ada konsert ataupun ada a um, uh, um, atau, atau ada, ada majlis ataupun ada expo pameran pesta uh, pelbagai uh, acara lah. Jadi apabila uh, kebanyakan uh, acara ini apabila berlaku di tempat uh, macam tempat yang mempunyai jaringan pengangkutan awam yang baik yang percuma makanya interaksi sosial lebih tinggi lebih ramai orang akan bertemu dan juga secara tidak langsung menggalakkan perniagaan meningkatkan bisnes itu sendiri mengurangkan stres lagi-lagi kalau pasukan bola kalah dalam pasukan bola kalah orang pasukan lawan pula halang kereta dekat parking lagilah stres <laughs> Selain daripada itu, kertas akademik daripada Dewita Makaris dan Maris itu kes di Belgium mendapati bahawa mobiliti sosial juga meningkat dengan pelaksanaan pengkutan awam percuma. Apa yang dimaksudkan dengan mobiliti sosial ini adalah ap, uh, apakah kebarang kalian seseorang yang datang daripada golongan berpendapatan rendah untuk meningkatkan taraf hidupnya iaitu menambah pendapatan dan juga menambah kualiti uh, di dalam kehidupannya iaitu tambah pendapatan itulah naikkan gaji ataupun meningkatkan lagi perniagaannya didapati apabila uh, pelaksanaan pelangkutan awam percuma maka orang yang pendapatan rendah uh, berbelanja lebih rendah untuk uh, pengangkutan sebab tak perlu bayar apa-apa maka uh, berlakunya peluang yang lebih cerah untuk mencari uh, peluang pekerjaan sebab uh, golongan berpendapatan rendah biasanya orang yang tinggal kat macam kawasan pinggiran jadi kena datang ke pusat bandar untuk cari kerja maka apabila uh, pengkota awam tidak perlu dibayar maka uh, golongan yang berpendapatan rendah mempunyai lebih banyak wang untuk pembelajaran yang lain sebagai contoh perumahan ataupun pendidikan anak-anak ataupun makanan yang lebih berkhasiat itu uh, secara teorinya tetapi kalau setakat praktikal dia mungkin ada uh, masuknya juga sebab negara yang mengamalkan uh, pengangkutan awam yang cekap dan juga percuma mempunyai peluang mobiliti sosial yang lebih tinggi berbanding negara yang hanya bergantung kepada kereta uh, yang ini saya kena cari uh, kertas akademik yang lain pula namun pelaksanaan pengangkutan awam percuma juga ada masalah dan juga isu-isunya yang berbangkit sebagai contoh penyelenggaraan oleh kerana tiada uh, kutipan tiket yang dikenakan terhadap pengangkutan awam maka uh, bagaimana untuk baiki lift, bagaimana untuk baiki eskalator, bagaimana untuk baiki kipas dan juga lampu, papat tanda yang dah rosak dan juga benda-benda lain lah Kalau macam contoh stesen uh, LRT, MRT ada isunya tapi kalau siapa yang biasa naik KTM, komuter lagilah banyak isunya terutamanya cermin pecah dekat ketapi Ini adalah antara isu kalau berlakunya pelaksanaan pengangkutan uh, orang percuma yang mana kalau nak tunggu baiki ni akan makan masa lama tunggu pada bajet tahun depan itu pun kalau lulus kalau tak lulus tahun ni kena tunggu bajet tahun lagi satu jadi benda tu lagi, lagi lama nak tunggu untuk dibaiki sebab duit uh, bergantung kepada dana kerajaan oleh kerana tiada pendapatan daripada sumber pembelian tiket dan juga isu yang kedua adalah perkhidmatan yang lebih uh, lembab Maaf saya gunakan perkataan ini tapi itu adalah perkataan yang mungkin lebih sesuai untuk digunakan dalam keadaan. Apabila tiada tiada kutipan tiket dikenakan maka tiada inisiatif monetari untuk meningkatkan kualiti uh, perkhidmatan sebagai contoh kekerapan dan juga kebersihan dan juga jenis kenderaan yang digunakan contoh macam bas mungkin beli bas baru ataupun tren mungkin uh, apa eh hmm, tukar warna tukar warna tu duduk kan eh? yang uh, maksud saya sini adalah apabila tiada uh, inisiatif uh, monetary, maksudnya tiada kutipan tiket dikenakan sebab apabila ramai memang ramai orang naik lagi banyak tiket di, uh, lagi banyak tiket dikumpul lagi banyak duit yang dikumpul maka adalah inisiatif untuk meningkatkan perkhidmatan tetapi kalau duit uh, hanya datang setahun sekali dan duit memang akan masuk jadi di, apa gunanya tambah kita uh, ke, uh, kekerapan daripada 20 minit sekali ke 10 minit sekali sebab duit masuk sama je Ini adalah yang tadi isunya sebab kalau nak di tingkatkan perkhidmatan kena tunggu lagi bajet tahun depan. Itu pun kalau lulus. Isu yang ketiganya adalah uh, jadual mungkin tak menentu sebab ter terutamanya uh, terutamanya bas. Gaji masih sama. Uh, sebab sekarang tiada tiket maka tiada inisiatif uh, yang begitu menggalakkan untuk mematuhi jadual perjalanan Sebab kalau gerak uh, sejam sekali, kalau gerak sehari sekali pun Gaji masih sama, uh, bajet uh, peruntukan masih sama sebab duit tiket dah tak ada Jadi ini adalah isu yang yang berbangkit terutamanya macam uh, setengah perkhidmatan uh, aw awam yang percuma Yang ada di dalam Malaysia ni, ini adalah isu yang begitu Biasalah sebab datang tak menentu dan juga kualiti yang masih sama seperti mana yang mula-mula dibuka buka laluan dulu bas yang masih sama dan juga Yelah kot sama Sebab duit hanya datang daripada da, da, peruntukan Dia bukan datang daripada tiket ataupun sumber-sumber kreatif yang lain untuk menambah a, pendapatan Dan juga apabila lebih ramai orang menaiki pengangkutan awam inilah isu yang keempat akan berlakunya isu kesesakan ataupun uh, begitu ramai orang di dalam sistem yang mana uh, didapati bahawa uh, menurut kertas akademik daripada David Macaris dan Maris di Belgium mendapati bahawa apabila pengangkutan peng, uh, apabila pengangkutan awam percuma dilaksanakan uh, golongan yang berpendapatan tinggi tidak uh, uh, kurang menaiki pengangkutan awam lagi oleh sebab jumlah orang yang terlampau ram, uh, semakin ramai maka oleh kerana golongan yang berpendapatan tinggi uh, punya kereta maka apa gunanya kereta ter, uh, terperuk saja dekat parking lebih baik bawa sebab duit ada uh, dan lebih selesa dan juga apabila isu-isu seperti contoh penyelenggaraan eskalator lift tak baiki dengan uh, kursi mungkin kursi yang bergoyang yang tak yang tak dibaiki dengan baik dengan jadual yang tidak menentu maka hanya golongan-golongan yang berpendapatan rendah saja yang menaiki pengangkutan awam yang mana akan menjejaskan imej pengangkutan awam itu sendiri hanya golongan uh, i, uh ialah yang yang menaikinya jadi ini adalah isu yang lain Kesimpulan yang boleh dibuat di sini adalah Pengkutan awam percuma Memberi manfaat kepada Sesengah segmen masyarakat Terutamanya yang sangat-sangat memerlukan Terutamanya untuk mencari peluang pekerjaan Dan juga untuk meningkatkan taraf hidup Dan juga menggalakkan perniagaan Lagi-lagi selepas semua sektor dah boleh buka Semua orang boleh berdansa Uh, dan a uh, ialah untuk untuk menggalakkan orang lebih ramai datang ke kedai dan ju, dan juga kekurangan dan juga masalah pengkotak oh cuma juga perlu diambil kira terutamanya penyelenggaraan macam mana nak baiki macam mana uh, apa kekerapan dan juga kepatuhan kepada uh, jadual bas datang sejam sekali siapa nak naik melainkan bas tu datang dengan lebih kerap itu sebabnya pengangkutan awam Malaysia, di Malaysia uh, terutamanya uh, train LRT MRT mono, uh, monorail masih berbayar. Jadi sebelum berpisah nikmatilah pemandangan uh, cap hadapan uh, MRT Putrajaya laluan fasa 1 yang baru ini. Uh, terima kasih kerana menonton video yang panjang lebar ini dan jumpa lagi di dalam video akan datang.